钱了。 Mana manuang jang. Tu ding kala jual nang sitik. Jual lang lu. Ah salah ni ko. Iku salah itu ah. Ah salah ni ko. Semenjak pu ku payah nak di tinggi ni dah ah sejak meran-meran nak ku. Ya ya le corona dan peka. Oh iyo ya. Anak itu doh pada penyampannya ah encap putar-putar wak lelah. Kamal terputar orang tu. Weh dunia salawi ku mah. Pelah. Kerja penyasak ya. Apa-apa. Wan, bakar kok lu wan, kan. Bakar kok lu lagi hati pak kan. Lama kok enak kan. Lihat ah, tuh ah, tuh ada panah ayam mah. Itu gua lu ayam kan. Mau pergi masuk tu masuk ke yang. Ah, dan tindak nak kawan lah, ada piti lah dan dia tindak satu. Eh, lama kawan, cepat lah. Ajarin tu masuk ah. Jangan bulu dek kawan kau. Lihat kawan dia. Ah, ikuannya. Ah. Pak kawan. Kuang kawan. Kada ciri kawan. Ah, kawan dia. Eh, yo ndak na ayam mun dek kawan. Dua kawan. Ah, cicil kawan. Ah. Iyo tentang ndak. Yo betul. Lihat kawan. Ah. Woi, aku kawan. Pandai lo kawan kan. Ai, kawan. Nah. Dua ayam kancing ayam mun kawan. Pajan mana mana yang ayam ding tu. Asyik lah yang hilang ayam ding. Terlihat lah nak dengkar dungkar mak ding. Kau lah kian. Thank you.
ayam den nak nak lo. Ada nampak dah? Ya masalah. Maliang dah. Maliang. Maliang mak ni udah. Oh, ya la pulang tu. Maliang kira. Ah tu kan mau dah tentu. Ayolah. Nah. Jangan lihat muka kawan-kawan. Sama ya, lihat lah kawan. Apa kawan? Apa, tapi jatuh sawah hari mah. Gara-gara kawan mu. Ya balik, corona. Corona ni kawan gara-gara kawan mu. Itu nak tangku ada kawan tadi. Itulah kawan, itu tuan dia lari sawah lari. Nak lah ni keroyok lah di rumah. Ya lah ni keroyok, sejaru lu ada kawan. Itulah kawan. Eh, sama kawan, tempat lah kawan. Lah kawan. Baiklah kawan. Kawan lah. Kau nak kawan lah. Kau nak kajak tu.